Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem show. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem show. Salad je.
untuk part saya ni, kita ada ni cili ni. Sebab kita tahu cili ni pedas kan, jadi dia akan jauh daripada cili ni. Jadi kami letak cili fake untuk menakutkan monyet ni. Lagi satu cili kami letak warna merah. Dia, kalau monyet ni dia nampak daripada jauh, dia boleh tahu yang dia takkan dekat sini. Kalau kami letak cili, betul-betul cili, satu dia akan cepat kompos, dia akan cepat basi. Kami letak cili fake ni supaya dia tahan lama dan dia tak akan mengganggu kelulut untuk datang dekat sini sebab dia akan mengeluarkan bau kan. Terusnya dekat di hive trap kami ni juga kami letakkan loceng sebagai ancaman untuk monyet. Seperti yang kita tahu, monyet dia sensitif terhadap bunyi. Jadi bila monyet tu datang menyentuh loceng ni nak keluar dan monyet tu akan lari. Okey, tambahan pula di sini kita dapat melihat terdapat banyak cermin iaitu di atas atap dan persekitaran trap. Okey, fungsi untuk cermin ni adalah sebagai pantulan kepada monyet kerana seperti yang kita tahu monyet takut kepada pantulan monyet lain dan menyebabkan monyet itu menjadi agresif. Fungsi cermin ni juga adalah untuk memberi kebingungan atau merasa terancam terhadap monyet-monyet lain. So, cermin di sini berfungsi untuk menghalang daripada gangguan monyet. Dan cermin yang kita letakkan ini adalah bukan cermin yang sebenar dan hanyalah semata-mata hiasan untuk tidak menyakiti monyet tersebut. Dan pada trap ini juga terdapat magnet pada bahagian penutup supaya monyet tidak dapat mengangkat dengan mudah. Okey, dan yang terakhir sekali kita dapat lihat dekat atas bumbung trap ni terdapat 2 ular palsu. So fungsi ular palsu ni untuk menakutkan monyet kerana monyet akan berlaku agresif jika terdapat ancaman daripada haiwan-haiwan lain sepertinya ular. So ular ni membantu untuk menghalau monyet daripada mengganggu trap madu lebah kelulut ini. Jadi dengan itu tadi maknanya berakhirlah sudah perjalanan kita dan perjalanan kami daripada kumpulan 4 iaitu Coleoptera. Okey. Sekian, terima kasih. Coleoptera, well done.